Satu, dua, tiga. Okey, tolak. Sikit gitu, halo. Kayu ah. Kayu lagi. Okey. Okey. Okey, standby naik. Terbaik. Naik. Ni kita nak. Basah macam. Engkau kalau kamera tu tidur. Ini kan cakap. Memang tak boleh. Terjun nak dalam laut nak tangkap ikan pancing. Kak, ni lauk apa? Yes, tom yum. Tom yum apa? Ikan kaloi lah. Tom yum ikan kaloi. Tak ada dekat luar kat bandar punya ni. 4.5. 4.5 punya tom yum. Sedap lagi. Dekat hutan je. Untuk makan kan. Kita punya chef Tarik. siap. Ditarik. Ni belum siap lagi. Aku punya gambar ni masuk majalah ni. Hablah. Izin apa ni untuk dapur. Teh tarik. Teh tarik Maji World. Aku nak teh ais. Seekor kuning. Oh sudah lah. Kau dah kesian dah. Kau cari lah kepala dia. Cik kepala dia tadi. Cakap mohon dengan ni minta lah belut. Dah bulu dah bagi tergentir kan. Pergi jabat haiwan, injection, repair. Ni saki-baki ikan yang tinggal. Kaloi 4.5 dah habis dah. Dah kena singgang. Masak tom yum. Yes. Tom yum. Ni dia. Isi ikan kaloi 4.5 yang akan digoreng sebentar lagi. Sedap pula kak. Rasa ini aku boleh makan. Adalah kat situ juga. Ada kat situ. Besar. Akhirnya. Ikan, umpan ikan. Tu. Ni yang tadi dilompat ni, dia mengejar. Besar ni. Timbang mana timbang? Ni lawan. Mata dia pun tak besar dia pakai. Dia di tengah lapar ni. Alhamdulillah. Tajam. Tak makan habis ah. Pakai kabel. Festil. Ringan Toman. Dia lapar. Angkat tinggi sikit. Dalam beg man. Masuk majalah. Berapa berat tu? Atas ke bawah? Atas. 3 dekat 4 kilo. 3,5. 4 kilo. Ha? 4 ke deki bawah ni ke atas? Boleh sini. Kilo sini. Kilo 2. Dia kata baru betul fishing trip. Cium sikit. Cium ikan, cium mulut ikan tu. Tak nak aku. Ada gigit bola aku. Habislah. Angkat. Apa ikan? Toman. Alah nak cerita. Kat mana? Ni lah. Lubuk batu kurap dua-dua. Pakai nak ikan. Ni dua-dua ni. Cantik. Apa nak cakap? Cakaplah. Tak cakap. Panjang tu lah kau.
apa?